Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, masih panjangkan lagi usia kita. Alhamdulillah, hari ini adalah hari ke-10 Ramadan 1445. Dah berlalu 1/3 daripada Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terima ibadah kita dan memudahkan kita untuk menyambung ibadah dalam bulan yang berkat ini untuk 20 hari akan datang, insya-Allah. Hari ini saya akan sambung ayat yang ke-8 daripada surah Al-Hadid, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, auzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma lakum la tu'minuna billah wa ma lakum la tu'minuna billah war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mitsaqakum in kuntum mu'minin. Wa ma lakum maksudnya apakah yang menghalang kamu untuk beriman kepada Allah. Jadi datangnya persoalan ini, persoalan dalam bentuk kita kata macam suatu perkara yang amat dikesali. Dalam ayat yang sebelum ini, ayat yang ke-7, Allah Subhanahu Wa Taala telah menyeru manusia supaya beriman. Ya ayyuhallazi bukan ya ayyuhallazina. Bermula dengan aminu billah wa rasulih. Allah ajak manusia supaya beriman dengan Allah dan Rasulnya. Kita dah sebut bahawa ajakan ini ditujukan kepada semua manusia. Kalau yang dah beriman itu diseru supaya kekal beriman dan tingkatkan keimanan itu. Yang belum beriman, ajak supaya beriman kepada Allah dan Rasulnya. Jadi setelah ajakan itu dengan dalil-dalilnya yang kukuh, masih ada yang belum beriman. Itulah datang macam suatu teguran lah. Malakum wa malakum. Wa malakum maknanya apakah yang menyebabkan kamu tak beriman itu? Apakah yang menghalang kamu? Wa malakum la tu'minuna billah. Apakah yang menghalang kamu daripada beriman kepada Allah, sedangkan dua sebab yang sepatutnya tidak ada alasan untuk tidak beriman. Dua sebab yang Allah sebut dalam ayat ini, iaitu sebab pertama, war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Sedangkan Rasul ada di kalangan kamu yang menyeru kamu. Maknanya Allah dah utus Rasul membawa keterangan-keterangan, bukti-bukti yang nyata tentang apa yang diseru supaya beriman kepada Allah yang esa, beribadah kepadanya. Tapi kamu tak beriman juga. Itu sebab pertama yang orang kata apa, tak patut kamu tak beriman. Yang kedua ialah waqad akhadha mitsaqakum. Sedangkan yang keduanya, sesungguhnya Allah telah mengambil perjanjian daripada kamu. Jadi tentang apa maksud perjanjian ini, ada beberapa pendapatlah daripada ahli tafsir, tapi saya tertarik dengan pendapat Syekh dalam tafsir Al-Kabir, Ar-Razi dalam tafsir Al-Kabir, dia misak ni maksud dia ialah perjanjian ni ialah di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah memberi kita akal yang boleh berfikir, dan Allah telah menunjukkan bukti-bukti yang nyata. Jadi itu seperti suatu perjanjian, maknanya Allah dah membekalkan kepada manusia ni akal yang waras. Dia boleh berfikir dan boleh melihat bukti-bukti yang nyata. Jadi dengan bukti-bukti yang nyata itu, kemudian datang pula Rasul
membawa risalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang menghalang kamu tak beriman ni? Jadi gitu, ya. Jadi maknanya bila Allah menyeru supaya beriman tu bukan sahaja setakat seru, malah Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan bukti yang jelas melalui Rasul dan memberikan menyediakan akal yang boleh berfikir dan boleh menilai yang apa yang betul, yang salah, yang baik, yang buruk dan sebagainya. Ya. Jadi dalam konteks ini Ibnu Katsir membawakan satu hadis di mana beliau menyebut bahawa suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat radhiyallahu anhum, ayyul mu'minina a'jabu ilaikum imana. Nabi tanya, manakah orang mukmin yang paling mengkagumkan kamu tentang keimanan mereka? Ramai orang yang beriman. Jadi orang beriman mana yang kamu rasa sangat kagum tentang keimanan mereka? Qalu, sahabat menjawab, para malaikat, ya, al-malaikah, para malaikat. Lalu Nabi SAW bersabda, wa ma lahum la yu'minun wa hum 'inda rabbihim. Alah, malaikat tak heranlah. Malaikat tak heran. Apa alasan untuk mereka tak beriman sedangkan mereka berada di sisi Tuhan mereka? Jadi malaikat banyakkannya memang berinteraksi direct dengan Allah, kan? Seperti contoh Jibril dapat wahyu daripada Allah, suruh sampaikan. Kemudian ialah malaikat ni sentiasa berada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara yang layak lah, kan? Okey. Lepas tu mereka jawab, jawapan kedua, sahabat kata, Al-Anbiya. Kalau macam tu Nabi lah, kan, yang paling menakjubkan iman mereka, paling hebat lah kita katakan iman mereka. Nabi SAW jawab, wa ma lahum la yu'minun wal wahyu yanzilu ilaihim. Mak Nabi, apa nak heran, kan? Apa sebab untuk mereka tidak beriman sedangkan mereka yang menerima wahyu tu, mereka sendiri yang menerima wahyu. Wahyu itu turun pada mereka sendiri. Jadi memanglah tak heranlah, kan, mereka beriman dengan iman yang benar tu. Takkan mereka tak beriman lagi sedangkan mereka sendiri yang terima wahyu. Kan? Tak juga. Tak betul juga jawapan tu. Kemudian sahabat menjawab lagi, fanahnu, kalau macam tu kamilah orang yang paling hebat, imannya paling menakjubkan. Nabi SAW menjelaskan dengan sabdanya, wa malakum la tu'minun wa ana baina azharikum. Kamu tak heran juga, kan, apa sebab kamu tak beriman padahal aku memang ada bersama kamu. Kamu hari-hari tengok aku, dengar sendiri aku bercakap, menyampaikan. Jadi memang tak heranlah kamu beriman dengan iman yang kuat, mantap. Tak ada alasan untuk kamu tak beriman. Tak betul juga, kan? Jadi kemudian Nabi menjelaskan siapa sebenarnya orang yang paling menakjubkan iman mereka. Walakin, kata Nabi SAW, a'jabul mu'minina imanan qaumun yaji'una ba'dakum yajiduna suhufan yu'minuna bima fiha. Hadis dikeluarkan oleh Al-Bukhari. Ya Allah, Masya Allah, Nabi kata orang mukmin yang paling mengkagumkan iman mereka ialah orang yang datang selepas kamu, selepas sahabat. Siapa? Termasuk diri kita, subhanallah, kan? Nabi kata apa? Kenapa paling mengkagumkan? Sebab mereka datang selepas kamu, mereka tak tengok Nabi, tapi yang mereka jumpa apa? Suhuf, kitab suci Al-Quran. Mereka cuma dapat Quran je. Mereka tak jumpa pun dengan jasad Nabi dan tak dengar sendiri pun daripada Nabi. Mereka dapat Quran yang dah disampaikan oleh para sahabat radhiyallahu anhu
yu'minuna bima fiha, mereka beriman dengan segala yang ada dalam kitab tu. Subhanallah. Jadi maknanya kita ni, subhanallah ya, orang yang Nabi iktiraf kehebatan iman mereka, mengkagumkan. Tak tengok pun Nabi, tak jumpa pun Nabi, tak pernah dengar pun Nabi sampaikan. Mereka cuma dapat apa? Kitab suci Quran yang telah disampaikan kepada mereka. Mereka baca dan mereka beriman dengan isi kandungannya. Itulah orang yang paling menakjubkan imannya. Jadi syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memilih kita untuk menjadi orang yang beriman selepas kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya tak beri peluang untuk kita jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, walaupun kita memang rasa bestnya kalau kita dapat jumpa kan. Jadi kalau kita dapat jumpa, belum tentu kita terpilih untuk menjadi orang beriman kan. Kalau takdir kan kita sempat jumpa Nabi masa tu, tanda kita ni masuk golongan Abu Lahab, Abu Jahal, na'udzubillah ya. Tapi dengan kita ribuan tahun, dah 1000 tahun lebih selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita lahir, kita cuma dipertemukan dengan kitab suci yang ditinggalkan, kita baca dan kita beriman kepada kandungan kitab suci itu. Jadi Nabi kata ini mukmin yang memang sangat menakjubkan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala seolah-olah menurunkan ayat ini ditujukan kepada golongan yang ada bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sebabnya? Apa yang menghalang kamu untuk tidak beriman, sedangkan Rasul menyuruh kamu menjelaskan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala kepada kamu. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala pula telah membekalkan kepada kamu, menyediakan kepada kamu akal yang waras, yang boleh berfikir, yang boleh melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dengan terang dan nyata. Sepatutnya tidak ada alasan lagi untuk kamu tidak beriman. Jadi untuk kita pada masa sekarang ini, maknanya kita ada kitab suci Al-Quran, di samping kita boleh merenung ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala di sekeliling kita, termasuk dalam diri kita, yang mana setiap inci, setiap sudut, setiap zarah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala itu memberikan kita petunjuk, menjadi ayah, menjadi tanda yang menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud. Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Esa. Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Kuasa, Maha Mengetahui, Maha Bijaksana, Maha Kaya dan Maha Agung. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kekalkan iman dalam hati kita, sehingga kita kembali menghadapnya sebagai hamba-hambanya yang beriman, insya-Allah. Sekian dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita, dan kita akan sambung tadabbur surah Al-Hadid ayat yang ke-9. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.